Percubaan nak keluarkan diri nampaknya. Dia ni dah 3 kali ke 4 kali macam tu lah. Dia dengar je kita buka pintu, dia terus je keluar dulu daripada celah kaki kita. Habis sampai depan rumah orang depan tu dia pergi. So hari ni mami pas pagi ni, mami pasang jaring ni. Tapi dia nak panjat juga tadi, tapi tak berjaya. Tapi dah besar sikit, tak tahulah dia berjaya lah mak. Eh, dia boleh panjat. Oh my god, dia boleh panjat. So maksudnya kan, maksudnya kena beli lagi sampai atas tu ke? Eh, budak ni betul-betul lah. Gimana? Janganlah keluar rumah. Mami ni kena buka pintu. Rimas pintu tak buka. Dia suka kerja dengan kucing rotan tu. Yang paling dia suka. Tempat makan dia, tempat pup dia kan, mula saya letak dekat sini. Lepas tu saya tolak ke sini. Lepas tu saya tolak ke sini. Lepas tu saya tolak ke sini pula. Lepas tu now letak kat sini. Tempat pup dia kat sana. Sebab nanti anak tolak kat bilik air. Oh, ada ni lah pisang lah, boleh goreng, buat cekodok pisang. Dah masak. Belum masak sangat ni.